Oke, hari ini apa yang nak buat? Ikan kiri masak kari deh. Kamari. Oke, ikan ni. Ikan yang kita tengah mari ni. Kita kerak dulu. Kerak ni kita kerak nipi-nipi gini deh. Menggunakan pisau apa gue ni, yang metal aja deh. Kita kerak ikan kiri. Ini yang besar gini pun. Lup lagi. Ada kata lup lagi. Alright, lepas tu kita ambil. Kita ajak puak balik ni. Okey, lepas ada kita kerak tu, kita kena pergi basuh dah. Basuh ni kita kena basuh di air patah. Pasal nak suruh sedap eh, kita kena basuh di air patah. Kita basuh gitu. Oke. Oke, kemudian kita kena masuk ke minyak. Minyak ni petua dia kalau kita nak numis ke, kita kena guna banyak. Supaya dia cepat masuk, lalu dia masuk dengan sekali. Kalau kita guna minyak sikit ni, dia kemungkinan kita punya bahan tumis tu dia akan jadi temangi. Okey, kemudian apa gue akan masuk bawang merah head slice. Lebih kurang banyak tu ya. Patah apa gue akan masuk sedikit halia, bawang putih dengan daun kari. Kita acak puak apa hari ni. Lepas tu repuh capu deh. Apa gue guna sedikit repuh capu. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, lebih kurang banyak tu. Kita tumis sehingga dia garing lah. Okey, apabila nampak garing gini ni, dia kita masuk ke sedikit cili bur. Bawa main agak-agak kita cili bur. Boleh gitu lah. So, siapa-siapa suka pedas, bubuh lebih lah cili bur ni. Tapi yang mana tidak suka pedas, bubuh sikit je. So, kita lauk. Buah katak pun ada. Kalau buah katak tak sedap. Buah katak tak lalak buah katak. Ini apa yang kita guna repuh kari babah ni. Okey, kari ikan deh, kari ikan babah. Kita apa yang acak puak abu hari ni. Apa yang pakai pasal nak kau dia tu. Kita pakai dua deh, dua sopik. Apa yang pakai dua sopik deh. Pasal ikan besar ni, ikan apa yang ingai mari boleh hop besar. Alhamdulillah lah. Tu heavy hop besar jadi. Kita nak suruh dia rasa kau. Apa gue kalau minum kari tak suka kari hok jenis apa ni kata hok cai-cai. Gue hok pekak-pekak gitu. Jadi apabila kita nak menghasilkan kari pekak ni kita kena guna repuh dia lah banyak. Repuh ni akan memekakkan kari kita. Bismillah kita akan masak air sikit. Tu kita tumis dah. Tumis repuh ni sehingga dia pecah minyak. Okey, seterusnya apabila awah ni apa ni repuh kita tumis tadi pecah minyak eh. Kita masuk ke air. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Kemudian kita besarkan api. Besarkan api sebesar yang boleh pokok. Kita pucat gitu. Tengok guys. Kita nak pekat gini kari gitu. Terapi kita tambah sedikit air lagi. Kita nak menghasilkan kari yang pekat gini. Kita kena guna kepuh banyak deh. Baru sedap makan. Okey, kemudian apabila dia start gelegok gini, start mendedih ni, kita kena bubuh ikan lah. Kita ikan ni petua dia jangan bubuh masa dia sejuk. Dia kena gelegok dulu baru kita bubuh ikan. Barulah dia cepat masuk. Okey, kita akan masuk ke ikan. Bismillah.
Okey. Kemudian kita slowkan api sikit. Apabila kita masuk ikan ni, api jangan laju sangat. Sederhana saja. Lepas tu kita kacar. Lepas tu kita biar kena isi ikan ni, kena tergelar dah. Baru dia masuk. Sebab isi ikan ni dia lembut. Jadi kita kena selar dia terus lalu lah. Sebab kita tak sih banyak kali kacar. Apabila ya, kita banyak kali kacar ni, dia akan jadi acuh lah. And then, sambil-sambil itu kita akan masuk ke gula Melaka. Gula Melaka ni abu yang pakai tiga deh. Dia kari ni kan nak sedap, bubuh banyak sikit. Apa ni, dia punya kari ni kalau nak sedap, kita kena bubuh banyak sikit gula Melaka deh. Supaya rasa manis dia tu, sebab manis gula dengan manis gula Melaka ni dia sangat berbeza deh. Okay, kemudian kita akan masuk ke sedikit asal Jawa. Asal Jawa ni abu yang pakai lebih kurang dua sudu besar ya. Dua sudu besar. Okey, kemudian apabila dia gelegok gini, nampak isi dah dekat-dekat nak masuk tu, kita boleh perasa dia. Abu yang perasa dia dengan garis ni abu yang agak-agak lah garis dia. Lebih kurang abu yang letak dalam 6 sudu. Tujuh sudu abu yang letak dah. Kemudian abu yang akan letak sedikit chicken stock. Chicken stock 1, 2, 3, 4, 5. 5 dah. Lepas tu abu yang akan letak gula dah. Gula ni nak sikit lah, nak biar ada rasa. Nak biar lalu jenis tak suka gula tu, setengah orang kalau belah-belah Johor dia tak makan. Kalau kari ni dia tak makan dengan gula tak. Tapi apa weh, bubuh juga. Tiga sudu kecil lah. Bukan banyak pun. Nak suruh balance. Ada masin, ada masin, ada manis. Lepas tu kita terlalu kucar dia setara mana. Kita tolak lah. Ya, kalau nak masuk ikan ni, ya jangan kucar gitu lah. Sodek ni kita letak gapak, kita tolak pergi lah ikut. Gitu. Supaya kita tak isi ikan tu acuh. Tolok lah, kita kena main tolok, relax. Okey, kemudian apa yang ke last kali apabila gelegok masuk, kita rasa dah sedap ke apa dah. Rasa belakang manis, masing ke apa dah. Kita masuk ke terung tomato dengan bendi dah. Bendi. Okey, kemudian apabila kita bubuh sayur ni, kita pun kacar dia. Ya, kalau dia bubuh sayur ni, dekat-dekat nak boleh bubuh nasi dah dalam pinggir tu. Okey, kemudian kita apa yang lupa tadi nak bubuh sate. Sepatutnya kena bubuh sate dulu baru bubuh sayur. Jadi kita bubuh sate. Apa yang guna sate dua kotak dah. Dua kotak sate hok ya berengkara ni hok kecil dah. Kita bubuh hari ni. Kemudian kita buka api, kita kacar dah. Nak bagi dia sate ni fungsi dia untuk kita rasa lemak-lemak sikit ya. Alright. Lepas tu kemudian apabila kita buat sate ni, kita tunggu dia mendidih. Baik, kita boleh hakak lah. Okey, lepas ni abu web duk masuk di pula apa hati ya. Pula kecil. Pula dia sangat-sangat comel. Dalam di depan coffee house eh. Abu web duduk camping di belakang coffee house eh. Di coffee house ni memang abu rasa tempat paling sesuai lah untuk siapa-siapa nak mari sini untuk menginap dengan tempat comelnya, dengan bersihnya tandas dia. Lepas tu dengan owner dia, pekerja-pekerja dia pun mesra pelanggan dia. So siapa-siapa nak mari pula boleh serah servis-servis dengan coffee house. Dan nak mari tu, kalau abu mari ni, abu mari dengan package pula perhatian bahana dia. Duyung merah eh. Duyung merah. Boleh ambil packing dia. Ojak lah nak aktiviti macam mana, nak gengai ke nak gimana, semua boleh eh. Curry fish. Curry fish. Okay. No, okay, that's okay. I will take it. Small light, good. Wow.
Wonderful. Tu veux dire rien? Allez. And you eat it with rice, yes, or yes. White rice. White rice. Ça aussi chaud. Ça va? Je suis le panne. Is it 100? Very good. Very good. 1 to 10, how good? 100. No, really. Very, very good. You did it all yourself. Mashallah. No, very good. Thank you very much. I want to give try to everybody also. How about this? Wow. Huh? Wonderful. Huh? Not really. No. 11 on 110. Oh my god! No, really! So tasty! So tasty and how not is this too spicy? Not too spicy enough! Enough! Really. Perfect! Magnifique! Magnifique! In French, you say magnifique! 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 Thank you! Yes. Siapa bagi sedap? Allah bagi sedap! Yeah, Allah bagi sedap! Okay.